Pusatkan pikiran pada Mesti boleh dapat save tu kan mana? Hei! Dia curi! Hai sayangnya lah. Nampak ke macam korang tengok tak Lemon masuk macam tu kan? Lemon duduk kat mid ni kan. Dia masuk terus tau. Macam tu lah saya pergi. bulan berpihak pada kita. Kita yang start team fight tu.